Pukul surat 136, the new chapter, bab 6, kesan pentadbiran barat. Understand the title first. Kesan means effect. Pentadbiran barat, siapa barat? British. Siapa kuasa barat? British. So pentadbiran barat terhadap ekonomi dan sosial. British menjajah negara kita. Apa kesannya? What are the changes they do? Buka surat 138. Pengenalan ekonomi moden oleh kuasa barat di negara kita. Okay, apa kuasa barat lakukan? Ekonomi moden. They introduce the modern system here. Okay, look at the mind map. Ciri-ciri ekonomi moden. Okay, what is ekonomi moden? Ekonomi means business. To get money. Ekonomi. Okay, sekarang kita belajar ekonomi moden. Diperkenalkan oleh siapa? Kuasa barat. Diperkenalkan oleh kuasa barat. Kuasa barat tu British. Okay, look at the first point. Modal yang besar. What is modal? Okay, money. Industri perlombongan dan perladangan untuk tujuan ekspor. So to do export, they need money. Modal yang besar. Untuk melakukan apa? Export. Okay, kedua, penggunaan teknologi modern. They use all high tech. Teknologi modern. Kegiatan perlombongan dan penanaman secara ladang. So mainly perlombongan pertanian. Penanaman. So mereka gunakan apa? Teknologi modern. Third one, penggunaan tenaga buruh yang ramai. Apa maksud buruh? Pekerja. Workers. Buruh. Siapa yang datang ke negara kita untuk bekerja? Buruh India, buruh China. Pekerja India, pekerja China. But we will say buruh. Buruh India, buruh China. Sektor perlombongan dan perladangan. Okay, later we will learn that. But teacher tell you earlier, untuk perlombongan adalah orang China. Untuk perladangan adalah orang India. Usually, India people come here. They work in the rubber estate. So bekerja di mana? Ladang. Orang Cina datang bekerja di mana? Lombong biji timah. They work in the lombong. Buruh India, buruh Cina. Bukan orang Melayu. Orang Melayu adalah orang tempatan. They are local people. Bumi Putra. They are here. Pengeluaran dalam skala yang besar. What is skala yang besar? Big level business. Skala yang besar. Big level. Malay people can do big level lah. No. British, they do big level. So, kegiatan ekonomi yang berorientasikan export. How they do big level? Export. Kerana permintaan yang tinggi pada peringkat antarabangsa. Permintaan yang tinggi means what? They want a lot. Demand. Permintaan yang tinggi. Last one, tanah. Memerlukan tanah yang luas. British memerlukan tanah yang luas. They want a big land. Untuk apa? Untuk keperluan tanaman ladang secara besar-besaran. So, they want tanah to do pertanian, penanaman. So, this mind map here, ciri-ciri ekonomi modern. Ekonomi modern means modern business. Dilakukan oleh siapa? Barat. What they want. Apa yang mereka mahu. What they want, first one, modal yang besar. They want money. Modal yang besar. Kedua, teknologi modern. High tech. Teknologi lah, teknologi modern. Kemudian, tenaga buruh yang ramai. They need workers. Buruh India, buruh China. Kemudian, skala yang besar. Pengeluaran dalam skala besar. That means they produce a lot. When they a lot, apa yang mereka lakukan? Export. Apa itu export? Hantar ke negara lain. They export to overseas. Antara bangsa, international level. Itu adalah skala yang besar. Skala besar means big level, export. Air sekali tanah. Barat memerlukan tanah. They need land. Land untuk apa? Tanah untuk apa? Penanaman, pertanian. So, ini semua adalah ciri-ciri ekonomi modern. Okay, next one. Buka surat 142.
kedua yang penting, teknologi. Tadi kita sudah belajar teknologi modern. What technology modern? So look at the first one, perlombongan. Dalam perlombongan, apa teknologi modern? Dulu bab yang sebelum ini, kita telah pun belajar perlombongan. Perlombongan bijet timah dilakukan oleh siapa? Orang Melayu. Sebelum Barat. Sebelum Barat datang, siapa yang membuat perlombongan bijet timah? Orang Melayu. Apa cara yang digunakan? Mendulang, melampan. So sekarang, bila Barat masuk, mereka menggunakan teknologi moden. Apa teknologi? Kapal korek. Kapal korek is a machine. Kapal korek, the picture there. Kemudian, mesin gerudi jumbo drilling. They use a machine. Gerudi jumbo drilling. That means they use a drilling machine untuk memecahkan apa? Batu. Memecahkan batuan. Okay, so this is the high-tech technology modern. Page 143. Okay, dalam pertanian pun ada teknologi modern. Nama orang? H.N. Ridley. H.N. Ridley. H.N. Ridley. It's up to you. Remember the name. Okay? H.N. Ridley. This person, very important person for getah. Pertanian getah. Penanaman getah. Look at the second point. Beliau memperkenalkan, he introduced teknik torehan. What is torehan? You know the rubber tree. In English we tell rubber tapping. You know right? Rubber tapping. What is rubber tapping? They take a sharp knife, they make a scratch. Lepas tu susu getah keluar. Kamu pernah lihat gambar dalam TV ke, dalam buku ke, kamu pernah nampak. You have seen before. So that is rubber tapping in English. In Malay, we tell menore getah. They won't cut flat. They will cut sideways. So itu adalah teknik menore getah. So H.N. Ridley, what he do? Memperkenalkan teknik torehan. He introduced the technique. Apa nama teknik? Sistem Iberdam. The technique name is Sistem Iberdam atau Sistem Torehan Tulang Ikan Herring. Dua-dua pun sama. We can say Sistem Iberdam or you can say Sistem Tulang Ikan Herring. Sistem Torehan, the point is Tulang Ikan Herring. One is Iberdam, another one Tulang Ikan Herring. You know fish bone, right? Like line, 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 like that. So they will cut like that. So Sistem Iberdam pun boleh, tulang ikan herring pun boleh. The fish name is herring, so tulang ikan herring. So that is, so siapa yang memperkenalkan? Who introduced that? H.N. Ridley. Okay, ketiga, beliau juga memperkenalkan teknik membungkus anak-anak pokok getah. He also introduced a technique to pack the seedling. Seedling means what? The anak-anak pokok getah di dalam arang yang lembab. Arang you learn in science. The coal, the black color. Okay, so with that, they say can tanam dalam arang yang lembab. Teknik ini membolehkan anak-anak pokok getah diangkut ke tempat yang jauh. You can bring to a very distant place. Bagi membolehkan pembukaan ladang getah. Okay, now they want to open ladang getah. Dalam Malaysia pun ada banyak ladang getah. Long time back. Sekarang pun masih ada banyak ladang getah. So, how they will go there? They will bring the anak. Anak pokok getah. How they will bring anak pokok getah? Very far place. Jauh-jauh bagaimana mereka bawa. Dalam arang. Bungkus dalam arang. Why they pack in the arang? Because it will be damp. Dam means lembab, wet. So it won't die. So they bring that, kemudian tanam. So ada banyak ladang getah. So itu adalah teknologi. Next page, buruh. Apa maksud buruh? Pekerja. The workers, buruh. Okay, perlombongan. Siapa yang buat perlombongan? Orang Cina. Tadi cikgu sudah kata, orang Cina dibawa masuk untuk perlombongan. Okay, orang India dibawa masuk untuk pertanian apa?
They will work in the rubber estate. Look at the point. British turut membawa masuk orang India untuk mengatasi masalah kekurangan buruh di ladang getah. So, orang India datang untuk bekerja di ladang getah. Orang Cina dibawa masuk ke Sabah. Some Chinese people sent to Sabah, pergi Sabah untuk bekerja di ladang tembakau. Tembakau is a leaf. Tembakau, you know they make to make like something like a cigarette. So it's a leaf tobacco. So orang Cina pergi ke sana bekerja di ladang tembakau. But you have to know, tanah Melayu. Orang Cina datang untuk apa? Melombong biji timah. Orang India datang untuk apa? Bekerja di ladang getah, rubber estate. Next one, page 146. Tajuk, pentadbiran barat. Okay, barat tu British, berkaitan dengan ekonomi. Okay, what else they do? Apa lagi yang mereka lakukan? Okay, first one, perundangan. They make rules. Perundangan, rules, peraturan. Okay, negeri-negeri Melayu first. Pada tahun 1913, Majlis Mesyuarat Persekutuan meluluskan Akta Tanah Simpanan Melayu. The rules name Akta Tanah Simpanan Melayu. Menurut akta ini, akta means rules. On these rules, resident boleh mengisytiharkan mana-mana tanah. Resident can take any tanah, mana-mana tanah dalam sesebuah negeri sebagai hak orang Melayu. Jadi any tanah, tanah tu siapa punya? Hak orang Melayu. Bukan India, bukan China. Tanah tu hak orang Melayu. Okay, third one, tanah tersebut tidak boleh dijual. They cannot sell, dipajak gadai, dipindah milik. All this, they cannot change name, nothing. Kepada orang bukan Melayu. Sebab orang bukan Melayu hanya datang untuk bekerja. Tapi tanah tu kepunyaan siapa? Orang Melayu. Clear? Okay, next, that is tanah Melayu. Apa nama undang-undang di tanah Melayu? Akta Tanah Simpanan Melayu. Okay, tanah Melayu. Okay, sekarang Sarawak. Land order. The English word, land order. Memperuntukkan hak milik tanah simpanan peribumi. Peribumi and bumi putra is the same. The local people there. So land order memperuntukkan hak milik tanah simpanan peribumi. So the land order tu untuk siapa? Peribumi. For them. Okay. Pada tahun 1933, land settlement order. Another one more. Dikuatkuasakan untuk melindungi masyarakat peribumi. Also for peribumi. So di Sarawak ada dua undang-undang. Land order, land settlement order. Remember this, two order. Sabah, pada tahun 1889, the year not really important but still have to know. Proklamasi, tiga perlindungan hak peribumi telah diwartakan. Wartakan, dibuat, all same meaning. Okay, so what is the rules name for Sabah? Proklamasi, tiga perlindungan hak peribumi. So semua undang-undang ini untuk peribumi. Untuk orang tempatan, untuk peribumi. Remember, you cannot say orang Melayu. You see, negeri-negeri Melayu, you can say orang Melayu. Tapi Sabah, Sarawak, they didn't say orang Melayu because Sabah, Sarawak, kita sudah pun belajar ada banyak etnik. So then we say peribumi. All of them. Okay, next, buruh. Very important. Ada dua buruh kan? Pekerja India, pekerja Cina. Buruh India, buruh Cina. Ada dua jenis sistem. Definitely will come in your exam. Sistem kontrak, sistem kanggani. Okay, sistem kontrak tu untuk orang Cina. Sistem kanggani untuk orang India. Okay, look at sistem kontrak. Kontrak untuk siapa? Cina. Orang Cina. First one. Melalui sistem ini, buruh dari Cina dibawa masuk ke negara kita oleh pihak majikan. Who bring the Chinese people? Majikan. Majikan means boss. Who is the boss? Chinese. Chinese bring the Chinese. Okay, majikan. Tambang perjalanan. You know, they come on the way.
perjalanan, makanan, food, pakaian dan tempat tinggal, staying place disediakan oleh majikan. Last time got aeroplane ah. Like few hours they can come. No. Pada masa dulu mereka datang melalui kapal air. They come through the ship. So it will take 1 week time, 2 week time to come. So semuanya disediakan oleh siapa? Majikan. So majikan akan membawa orang Cina dan hantar kepada siapa? British. So itu adalah sistem kontrak. Okay, sistem Kangani. Kangani bermaksud ketua, tandil, mandur atau penyelia di ladang gentar. All same meaning. Penyelia means supervisor lah, ketua. So all this the same meaning. Pemilik ladang, the ladang owner, pemilik ladang menghantar Kangani. So who will go India? Kangani. The ketua will go India. Kangani ke India untuk mencari tenaga buruh. So he will call the people. They come go to Malaya. That time they won't tell Malaysia. That time they say Malaya. Mari pergi Malaya. Ada kerja di sana. Dapat banyak duit. He will call the people to go. Bring the people. Okay, Kangani mengurus tambang. You know, must need money right on the way to come. Tambang dan perjalanan buruh tersebut ke ladang majikannya. So he will handle everything. Bring people. So untuk orang Cina, sistem kontrak. Untuk orang India, sistem Kangani. Just remember that. Orang Cina siapa pergi bawa? Majikan. Orang India siapa pergi bawa? Kangani. Kangani maksudnya ketua. Okay, next page. Jabatan dan agensi kerajaan. Okay, British telah menubuhkan jabatan-jabatan. Like I told you, jabatan kesihatan, jabatan pendidikan. Now you have. Pada masa dulu British sudah perkenalkan. So British menubuhkan apa? Jabatan Kerja Raya. Now you will say JKR. They put road. Kerja Raya. Jabatan Kerja Raya. Public Works Department. Jabatan ini membina bangunan. So what this JKR, Jabatan Kerja Raya will do? Membina bangunan. They make building. Bangunan Sultan Abdul Samad, Ibu Pejabat Kereta Api Negeri-Negeri Melayu Bersekutu, Masjid Jami Kuala Lumpur dan Karkosa. So ini semua adalah bangunan. Siapa yang membina bangunan ini? Jabatan Kerja Raya. Short JKR. Jabatan Kerja Raya. Ada lagi jabatan lain. I ask you to underline just now. Jabatan Pertanian. You know lah, Jabatan Pertanian untuk pertanian. So look at the point there. Jabatan Pertanian bertanggungjawab memajukan tanaman ekonomi. So what Jabatan Pertanian will do for ekonomi dan membangunkan industri getah. Pada masa dulu bila kita kata pertanian, pertanian getah. Getah is famous. Semasa British menjajah negara kita, pertanian tu apa? Getah. So Jabatan Pertanian. Okay, lagi satu, Jabatan Pare dan Tali Air. Pare di longkang lah, like small drain. Okay, Jabatan Pare. Jabatan Kereta Api Tanah Melayu for railway track untuk melicinkan sistem pengangkutan dan perhubungan negara kita. So what the system will do? Transport. Okay, pengangkutan dan perhubungan, transportation. So ini adalah contoh-contoh jabatan. Ada berapa jabatan? Jabatan Kerja Raya, Jabatan Pertanian, Jabatan Pare dan Tali Air, Jabatan Pos dan Telegraf, dan last one, Jabatan Kereta Api Tanah Melayu. Jumlahnya 5. Okay, next one. Kewujudan syarikat perwakilan. Got some companies. Syarikat perwakilan, bracket agency house. Dikenali juga dengan nama gedung perwakilan atau crown agent. They are agent. Mereka memiliki rangkaian. Okay, they have lot of business. Branch. Rangkaian means branch. Sistem kewangan, bank, insurance, syarikat perkapalan, they have the shipping company, pusat penyelidikan, research center, menjalankan perdagangan antarabangsa. So syarikat ini lakukan banyak kerja lah. Okay, so this is a syarikat perwakilan. Page 149. Sistem kewangan dan insurance. Tadi cikgu sudah pun kata kewangan tu bank. So look at the paragraph there. Kepesatan ekonomi negara kita. Now economy develop.
maju, ekonomi maju, menyebabkan British memperkenalkan sistem kewangan modern dan insurance. So bank and insurance untuk melicinkan urusan kewangan. Because now they do business, so they need money. They need bank to save money, all that. British menubuhkan sistem perbankan. Why bank? Supaya modal dari luar negara. Like just say they want to put money, transfer money. No need to go there, take the money and come. They can just transfer. So disalur dari luar negara ke negeri-negeri Melayu dengan mudah. Easily they can transfer. Now it's very easy. That time is difficult. But still British do that. Sistem perbankan. Untuk apa perbankan? Supaya modal dari luar negara. Modal means money. So modal dari luar negara dapat disalurkan ke negeri-negeri Melayu dengan mudah. Easy to transfer the modal, the money. Okay. So example of bank is that Mercantile Bank, Hong Kong and Shanghai Bank, Chartered Bank, Ban Hee Lee Bank. So ini semua bank-bank pada masa dulu. Okay, next one, insurance. Syarikat insurans yang terkenal. Now you know about AIA, Great Eastern. That time, syarikat Royal Insurance Company, Kian Guan Insurance Limited, Commercial Union. Ini semua syarikat-syarikat insurans that time. You see the year there, 1860, 1885, very long time back. Okay, why is this insurance? Look at the bracket. Syarikat perkapalan memerlukan perkhidmatan insurans maritim untuk melindungi kapal dagang dan muatan yang dibawa. Sebab pada masa dulu, tiada kapal terbang. Ada pun tak banyak. Bagaimana buruh datang? Kapal lain. Bagaimana muatan, you know, the load that they bring pun kapal. So they buy insurance. In case the ship something happen, they can get money. You know right, insurance means like something happen, you can get money in return. So untuk apa insurance ni? Untuk melindungi kapal dagang, to protect their ship. What ship is this? Kapal dagang, the business ship. Dan muatan yang dibawa, okay, for the load. Perkhidmatan insurans yang lain ialah ada insurans, insurans nyawa, life insurance, insurans kemalangan, accident policy, accident insurance, insurans kebakaran, fire insurance, perniagaan, business insurance, insurans harta is what? The money that you have, all these insurans. Insurans ni untuk apa? Untuk melindungi, to protect. So diperkenalkan oleh siapa? British. Who do all this? British.